Hi, Assalamualaikum. So this is chapter 3, Consumer Math, Saving and Investment, Credit and Debt. So for this lesson, I'm going to share with you my notes, this note that I have prepared from last year. Alright, in this chapter, there is a fair amount of calculation and theories. Okay, so you are going to do both calculation and teori. Okay, awak kena membaca, awak kena mengira dalam bab ni. Okay, so bear with me. This will be a long topic. Usually this topic will be taught in about 3 to 4 weeks. Okay, kalau selalunya sebelum ni. Okay, chapter ni kita habiskan dalam masa 3 minggu ke 4 minggu. Alright, so in this topic, firstly, you are going to learn about saving and investment. Okay, and then at the end of this chapter, ada credit card, ada loan and debt. Alright. Okay, so we look at saving first. Alright, saving occurs when there is an excess money. Bila awak ada lebihan duit and that excess money you deposited in the safe, money box, drawer or bank. Okay, awak ada lebihan duit, ada lebihan duit dan duit lebihan tu awak simpan dalam awak punya tempat selamat. Okay, dalam apa, dalam money box awak, drawer ataupun banks. But in this topic, kita nak tengok dalam bank. Kalau awak simpan dalam bank, okay, this one yang kita nak tengok. Sebab when you save into the safe or money box or drawer, duit awak tak akan bertambah. Okay, kalau awak simpan 100 minggu ni, tahun depan pun tetap akan jadi 100. Alright, but if you deposited your excess money or your saving into the banks, okay, duit awak akan bertambah. Right, sebab tu kita nak tengok what is the advantages of saving in the bank. Okay, right. Saving in the bank, we have 3 types. Okay, first one we have a saving account, and then we have fixed deposit account, and then the last one we have current account. So we are going to look into each of the types of the saving in the bank. Okay, and then kita tengok pula advantage dia. Right, as I said, saving in the bank will provide you returns, maksudnya pulangan. Okay, dia akan dapat pulangan. Duit awak akan bertambah nanti kalau awak simpan dalam bank. Right, and then the return, pulangan itu pula, it depends kepada interest yang bank tetapkan. Okay, rate tu, kadar tu bank yang akan tetapkan, and then berapa lama awak simpan, berapa banyak awak simpan. Itu semua memainkan faktor-faktor berapa banyak pulangan yang awak akan dapat at the end. Okay, alright, so look at a saving account first. Okay, saya akan tengok sikit, kita akan tengok dari segi dia punya interest and saving. Okay, alright, interest for saving. Okay, saving account alright, saving account ni sebelum tu saving account ini adalah jenis account yang saya rasa semua orang ada. Okay, kalau ada contohnya account BSN sekarang ni, okay, yang awak cucuk duit dekat bank tu, itu adalah saving account. Ini yang selalu orang pakai. Okay, kebanyakan orang pakai yang ni, saving account ni. Ini account yang biasa. Alright, saving account. Alright, interest in saving account, okay, dia based on total amount and duration of saving. Okay, dia bergantung kepada berapa banyak awak masukkan duit ke dalam bank awak tersebut, and then berapa lama awak biarkan duit awak tu ada dalam bank. Okay, contohnya kalau awak simpan RM1,000 dalam awak punya account, and then dalam masa let's say 2 tahun contoh. Okay, so adalah kadar dia macam mana. Okay, alright, and the interest is dia memang lower dari fixed deposit account, which is our second type of saving, which is our second type of account in the bank. Okay, fixed deposit account ni kita akan tengok afterward. Alright, dia punya interest memang dia akan lagi rendah daripada fixed deposit account, because dalam saving account, okay, kita sebenarnya tak bukan target ataupun aim nak dapat interest sebenarnya. Okay, kita buat saving account, faktor-faktor kita pilih bank tu bukan sebab dia punya interest selalunya. Kita tengok
based on dia dekat ke tak dengan rumah kita, okey. Senang tak kita nak keluarkan duit apa semua. Contohnya kalau dekat Betong ni we have BSN, we have Agrobank, we have Hon Leong, and then the newest one we have Bank Rakyat. So mostly Betong punya people dia akan buat bank dia akan buat account dari bank-bank tersebut. Jaranglah dia akan buat account CIMB, Maybank, because those banks are not available in Betong. Okay, itu selalunya faktor-faktor kalau orang nak buat saving account. Alright, tapi kalau fixed deposit account dengan current account dia lain sikit. Okay, because saving account ini everyday use, okay, kegunaan harian. Alright, okay, kita tengok pula jenis saving dalam saving account. Okay, saving in saving account, okay, can be saved according to owner ability. Maksudnya bergantung kepada duit awak yang ada. Okay, contohnya kalau ada RM1,000 saja, okay, so awak boleh masukkan RM1,000. Tak ada masalah. Okay, dia tak ada minimum requirement ke apa ke. Alright, awak nak simpan banyak, then boleh simpan banyak. Kalau nak simpan duit pun, simpan sikit pun boleh simpan sikit. Okay, and then your money can be withdrawn at any time. Okay, boleh keluarkan bila-bila masa. Pukul 1 pagi pun boleh. Okay, pukul 2 pagi pun boleh. Tak ada masalah. Okay, as long as the ATM is open. Right, and can be withdrawn using ATM ataupun internet banking lah. Okay, so ATM ni adalah automated teller machine, okay, yang ada dekat bank tu, yang awak cucuk duit tu, okay, semua tahu and internet banking. Okay, ini selalunya kalau orang transfer duit ataupun dia guna online shopping market, contoh macam Shopee, Lazada and what so on. Okay, dia selalunya akan guna internet banking. So duit awak boleh dikeluarkan sama ada daripada ATM ataupun internet banking. Itu saja. Okay, alright, tengok pula fixed deposit account. Okay, fixed deposit account. Alright, fixed deposit account ni dia lain sikit cara penggunaan dia. Okay, orang buat fixed deposit account sebab dia nak dapatkan untung at the end of the time. Okay, hujung-hujung tu dia nak dapatkan untung sedikit. Alright, kalau dia untung banyak, itu lain cerita. Itu kita akan masuk dalam investment later. Okay, fixed deposit account, interest dia memang sangat tinggi. Okay, kalau compare to saving account. Okay, bukan sangat tinggi tapi lebih tinggi dari saving account. Alright, and for saving dalam fixed deposit account, okay, dia ada perjanjian. Okay, we have agreement between us and the bank. Okay, kita kena simpan in a certain amount of time. Okay, dia ada tempoh masa dia. Okay, contohnya tak kisahlah. Okay, setahun, okay, 10 tahun. Right, and then the money cannot be withdrawn before the maturity date. Ini tarikh yang perjanjian awak. Contohnya kalau awak berjanji dalam agreement tu, fixed deposit account awak nak simpan selama 5 tahun. Okay, and then dalam masa 5 tahun tu tak boleh keluarkanlah duit awak. Kalau awak keluarkan boleh. Okay, tapi benefits awak tak akan dapat lah. Hujung tu interest awak tak akan dapat. Kalau dapat pun maybe sedikit. Okay, if withdrawn before maturity date, the interest will be affected. Okay, dia sama ada reduce ataupun cancel at a certain time. Contoh kalau awak dalam agreement 5 tahun tapi 3 bulan awak dah nak keluarkan. So masuk kalau awal-awal macam tu, maybe interest akan di cancel out terus. Okay, akan dipotong terus. Alright, kalau contoh dah hujung-hujung, maybe dia reduce sahaja. Okay, and then certificate will be issued to the owner. Okay, contoh fixed deposit account macam SSPNI awak. Okay, sijil simpanan pendidikan tu, itu salah satu contoh fixed deposit account. Okay, and then kan dia akan bagi sijil tu, sijil ASPNI tu. Alright, itu contoh fixed deposit account. Alright, usually orang buat fixed deposit account ni sebab dia nak guna untuk masa depan. Contohnya kalau parents dia buat untuk anak dia guna masa study lepas sekolah nanti. Okay, itu salah satu contoh penggunaan fixed deposit account. Okay, move on to the current account. Okay, the last
type of account in the bank, right? Okay, usually for current account it can be used for personal or business purposes. Okay, tapi selalunya orang guna untuk business. Okay, kita akan tengok why. Okay, and then kita akan tengok kenapa orang guna juga untuk personal. Okay, selalunya. Okay, alright, before that, current account ni memang tak ada interest. Okay, bukan setakat tak ada interest. Okay, selalunya ada bank dia, kita pula kena bayar service charges. Okay, kita pula kena bayar dekat bank. Kita dah simpan dekat bank. Okay, tapi kita pula kena bayar dekat bank. Alright, tapi kenapa orang nak buat saving account? Ada sebab dia. Kenapa orang nak buat current account? Okay, ada sebab dia. Alright, usually dalam current account ini bukan purpose untuk kita dapatkan duit, bukan sebab kita nak menyimpan sebenarnya. Okay, alright. Untuk apply for current account, okay, applicant, maksudnya ini pemohon, okay, applicant must submit a referral, alright, and then the referral must be an existing current account holder at the same bank. Contoh, okay, kalau saya nak apply for current account dekat CIMB, okay, dalam saya punya application permohonan, okay, saya kena letakkan seorang yang dah ada current account dekat CIMB sebagai saya punya rujukan ataupun referral. Okay, ini referral bukan penjamin, bukan guarantor. Okay, kalau saya nak apply for Maybank, then saya kena carilah seorang yang memang dah ada current account dekat Maybank, okay, sebagai saya punya rujukan. So kalau ada masalah, bank tu akan rujuk dekat saya punya referral lah. Okay, alright. Selalunya business purposes digunakan dalam current account sebab the main reason is current account is the only account that can use check. Okay, ini sahaja jenis yang boleh pakai cek. So kalau kita nak bayar orang dengan cek, maksudnya kita kena ada current account. Okay, can make payment using check. Okay, ataupun kalau kita nak bayar guna cek, kita boleh juga guna ATM macam saving account, okay, and internet banking. Okay, ini telefon banking ni selalunya zaman dulu lah, sekarang orang dah tak pakai dah telefon banking ni. Okay, selalunya orang pakai internet banking. Right, telefon banking ni wujud sebelum internet banking. Right, ada lagi telefon banking tapi orang dah tak pakai sebab leceh. Okay, sekarang orang pakai internet banking ataupun check kalau untuk current account. Okay, and then ada another reason of why people applied for current account, because it has overdraft facility. Okay, ini pun penting juga dia punya reason, overdraft facility. Okay, dalam overdraft facility kita boleh withdraw money from our account exceeded from the balance in the account. Maksudnya kita boleh keluarkan duit lebih dari duit simpanan yang kita ada. Okay, contoh dalam current account kita ada 1,000, alright, kita nak bayar orang dengan cek 1,500, tapi dalam bank kita tak cukup, tapi boleh dibenarkan. Okay, tapi under certain condition lah, and then dia adalah yang kita kena bayar lebih. Okay, kena ada bayar service charges dia dekat bank, kita kena bayar dekat bank. Okay, alright, so that's for saving. Okay, kita tengok pula kalau investment. Okay, investment is an alternative step for future returns in terms of current income and capital gain. Okay, dalam kata mudahnya, investment ini adalah salah satu cara untuk kita dapatkan pulangan yang besar pada masa depan. Okay, dari segi side income awak, maksudnya awak kerja sebagai, let's say, doktor. Okay, and then awak buat investment. So dari investment awak tu, awak akan dapat side income awak, bulan-bulan awak. Okay, tengoklah jenis dia macam mana. Okay, based on what type of investment that you do. Okay, and then capital gain. Alright, capital gain ini akan terjadi bila awak jual investment awak tu. Okay, capital gain dalam bahasa Melayunya adalah balik modal.
Okey, balik modal hanya akan terjadi bila awak jual. Kalau contoh awak buat investment rumah sewa ke, okey, capital gain akan terjadi bila awak jual rumah awak tu. Okey, kita akan tengok cara-cara dia. Alright, for investment we have 3 types as well. Okay, first one we have shares, the second one we have unit trust, and then the last one we have real estate. Okay, we are going to look at each of the types of investment. Right. Okay, kita tengok dulu untuk shares. Okay, shares will be issued by company to raise capital. Okay, dia macam ni. Alright, usually kalau company tu baru nak start ataupun company tu perlukan dana modal untuk besarkan dia punya bisnes, dia akan buka shares dekat orang awam. Okay, dalam company, contoh company A. Okay, ini company A. Company A ni, let's say dia total company tu dia bernilai sebanyak RM1 million. Okay, RM1 million. Right, dia nak raise capital dia nak besarkan modal dia, dia buka shares dalam saham. Okay, saham dalam company dia untuk orang beli supaya dia dapat duit untuk besarkan modal dia. Okay, so let's say orang beli 5%, contoh 5% ni banyak Okay, 5%, so awak kena kira lah. Okay, dalam 5% tu berapa dalam 1 million. Okay, dalam share tu berapa unit pula. Alright. Okay, orang yang beli shares dekat company tu, dia entitled sebagai shareholders, pemegang saham. Okay, siapa yang beli shares dekat certain company tu akan dipanggil sebagai shareholder. And shareholders tu, itu adalah sebahagian daripada owner kepada company tu. Okay, individual who purchases shares, okay, we will call as shareholders, is the owner of the company. Tapi under certain condition lah. Okay, dia tak sama macam dengan board of director. Itu owner yang jenis mutlak. Okay, kalau awak contoh awak ada 1% pegangan awak dalam company tu, so maksudnya sikit lah awak punya percentage of ownership tu. Right. Okay, shareholders tu pula will receive returns in term of dividend and capital gain. Okay, ada satu lagi sebenarnya, we have bonus shares sebenarnya. Right, ini pulangannya awak akan dapat dividen and capital gain. Capital gain pun sama untuk this one. Okay, capital gain terjadi bila awak jual balik saham-saham awak tu. Okay, alright, untuk kita beli share ni, ini sebenarnya sangat berisiko tinggi dan sangat susah. Okay, that means awak kena study betul-betul pergerakan graf saham company yang awak nak beli tu. Okay, awak kena tengok dia punya trajectory saham dia. Okay, awak kena tengok plan company tu. Okay, betul tak betul, cantik tak cantik dia punya pergerakan, dia punya board of director dia. Banyak benda yang awak kena tengok, yang awak kena kaji. Okay, kalau tak, memang awak berisiko tinggi untuk hilang duit awak. Contoh, kalau awak melabur dekat company B, and then ada satu masa company B tu rugi, so that means awak pun rugi, kan awak owner kepada company tersebut. Okay, so sangat berisiko tinggi. Banyak benda yang awak kena study kalau awak nak beli share dekat mana-mana company. Okay, sebab tu kalau awak perasan dalam FB sekarang pun banyak yang buat kelas macam mana nak belajar beli saham. Okay, ramai yang dah buat saham dan maksudnya yang dah beli saham, tapi memang banyaklah kena study. Okay, certain people memang dia ambil masa dalam sampai 4 tahun 5 tahun sampai baru dia dapat jadi macam mahir dalam pergerakan saham. Okay, so susah sebenarnya unless kalau betul-betul mahir dalam bacaan saham. Okay, alright. Unit trust ni pula, okay, macam ni konsep dia. Awak nak beli saham, okay, tapi saya dah cakap tadi, untuk beli saham banyak benda yang awak kena study, banyak benda yang awak kena tahu. Tapi kalau awak malas nak buat benda-benda tu,
Okay, kalau awak nak malas nak study, malas nak kaji, okay, and then unit trust is the solution. Okay, unit trust ni konsep dia, awak nak beli saham tapi awak tak pandai, awak minta orang lain yang tolong kaji, awak bagi je duit dekat orang tu yang akan beli saham dekat company yang dia rasa bagus. Okay, itu konsep unit trust. Alright, unit trust dengan share ni dia lebih kurang, cuma unit trust ini kita pakai orang tengah. Okay, orang tengah tu yang akan study, orang tengah tu yang akan beli share dekat awak. Okay, based on company yang dia dah study. Alright. Okay, unit trust is controlled by unit trust company. Okay, unit trust ni dia akan dikawal oleh unit trust company. Okay, and then dalam unit trust company tu we have qualified professional investment manager. Maksudnya ini memang orang-orang yang sangat mahir dalam saham. Okay, qualified professional investment manager. Okay, right. Unit trust help those who want to purchase shares. Okay, dia akan tolong orang-orang yang nak dapatkan share. Okay, okay, caranya dia akan collect money from investor, itu awak lah. Okay, shareholders ni. Okay, investor, and invest in various potential companies that will bring benefit to investor. Okay, macam yang saya cakap tadi, dia akan ambil duit dari investment. Okay, investor akan pergi dekat unit trust. Okay, dia akan ambil duit certain amount of money from that investor, and then dia akan melabur lah dekat mana-mana company yang dia rasa bagus. Okay, kelebihan unit trust, risikonya dia akan ditanggung oleh unit trust company. Okay, sebab kita bagi duit saja, yang buat kerjanya unit trust company. So kalau rugi, unit trust yang akan bayar. Okay, unit trust yang akan tanggung. Okay, tapi kalau awak pakai unit trust, of course lah awak kena bayar certain amount dekat unit trust. Ada persen-persen dia based on the company itself lah. Okay, contoh unit trust yang paling saya rasa okey dekat Malaysia, Amanah Saham Berhad. Okay, ASB. Okay, itu adalah unit trust, salah satu contoh unit trust yang paling okey dekat Malaysia. Okay, ASB. Because ASB pun ada link dengan government. Okay, and then real estate. Ingat real estate, ingat benda tak bergerak, because real estate is investment on immovable asset. Okay, dalam bahasa Melajunya adalah aset tidak alih. Okay, kita ada aset mudah alih. Ini adalah aset tidak alih. Maksudnya benda kekal. Contoh macam tanah, shop lots, rumah, okay, dan sebagainya. Alright. Tapi ingat real estate, ingat benda-benda yang tak boleh bergerak. Okay. Sebab tu kereta tak termasuk dalam real estate. Kereta tak termasuk sebab dia movable. Okay, aset mudah alih. Alright. Dalam real estate pun banyak benda yang faktor yang awak kena consider. Okay. Alright. First of all, awak kena tengok economic situation. Okay. So contohnya macam your own economy situation ataupun our country economic situation. Itu pun awak kena kaji. Right. Kalau ekonomi tengah baik, okay, tengah rancak, itu adalah masa yang sangat sesuai untuk awak invest dalam real estate. Okay. So sekarang contoh macam ni, ekonomi kita sekarang ni to be honest memang tidak bagus. Okay. Contohnya kalau awak nak beli shop lots, okay, memang harga sekarang dia menurun sebab ramai yang tak boleh pakai shop lot sekarang, sebab ramai yang kena tutup kedai. Okay. Alright, so kalau awak nak buat investment untuk shop lot sekarang, maybe tak akan dapat pulangan dekat awak dalam masa sekarang. Okay. In the future, who knows, tak tahu lagi. Okay. Tapi kalau sekarang, kalau awak beli kedai and then awak target untuk buat sewa, okay, to be honest, dalam masa sekarang tak boleh nak buat benda tu sebab orang tak ada kemampuan untuk menyewa kedai. Orang lagi tutup kedai dah lah. Okay. So itu faktor ekonomi. Right. And then the second factor is income generating capabilities. Okay. Ini awak nak beli real estate, contohnya awak nak beli kedai ataupun nak buat rumah sewa. Okay. Awak kena tengok, boleh tak rumah sewa awak tu ataupun kedai awak tu bagi pulangan dekat awak. Okay. Awak kena tengok faktor-faktornya adalah
Okay, first rent rate ataupun rentability. Alright. Contohnya, kalau awak beli rumah tu, okay, and then bulan-bulan awak kena bayar dekat bank sebanyak RM1,000, contoh, okay. Tapi dekat kawasan tu selalunya orang menyewa rumah dengan harga 500 saja. Okay, so dekat situ tak boleh nak generate sangat awak punya side income. Ataupun rentability tu dia macam ni. Awak nak beli tanah untuk buat kedai, tapi awak buat dekat dalam hutan. So boleh sewa tak? Siapa yang nak sewa dekat dalam hutan? Itu salah satu contoh juga. Okay, location dia. Okay, boleh disewa ke tak? And then future prospect ni, contoh awak kena tengok tempat yang awak beli tu, tempat yang awak invest tu, okay, location of your shop or your house, okay tak kalau awak tengok dia masa depan? Okay, awak rasa dia akan membangun ke tak dia masa depan? Selalunya orang akan beli rumah ataupun kedai dekat kawasan yang ada education center, macam politeknik, kalau ada university, okay, ataupun airport, hospital. Sebab masa depan tanah dia memang akan naik. Contoh macam dekat kawasan Samarahan dulu, okay, sebelum ada Unimas, sebelum ada UiTM, tanah dekat Kota Samarahan tu sangat murah. Okay, and then bila ada je berita dia nak buat Unimas dengan UiTM, tanah dekat Kota Samarahan terus naik. Sebab orang tahu in the future tanah tu memang akan jadi sangat mahal, sebab orang akan menyewa dekat situ. Okay, dia akan membangun tempat yang paling strategik, tempat yang ada education center. Okay, selalunya kalau ada universiti kat atas. Okay, kalau sekolah dia betul juga, tapi dia tak affected sangat. Alright. Airport pun sama. Contoh saya ambil macam dekat Sepang. Okay, Sepang, kita tahu dekat Sepang ada KLIA 1 dengan KLIA 2. Okay, kalau awak nak tahu, Sepang sebelum ada airport, tanah dia tanah sawit. Okay, tanah dekat situ tak ada siapa nak beli di masa tu. Okay, kalau dia jual 1 ekar 20,000 pun tak ada orang nak beli. Okay, sebab apa? Sebab tak ada orang, tak nampak tempat tu akan membangun. Okay, dia tanah dalam hutan, tanah sawit, siapa nak beli kan? Right? But once the government announced that they will make a new airport at Sepang, tanah dekat Sepang terus naik mendadak. Okay, kalau sekarang siapa yang nak beli tanah dekat kawasan Sepang tu, okay, memang sangat mahal. Alright, itu adalah future prospect. Alright, for real estate in terms of return, okay, dari segi pulangan dia, owner akan dapat dua jenis. Okay, sama ada rent or capital gain. Okay, rent ataupun capital gain. Alright, rent ni kalau awak sewa lah. Kalau awak buat rumah untuk disewa, and then tengoklah berapa sewa yang awak akan dapat setiap bulan. And then capital gain. Okay, capital gain sama juga bila awak jual tanah ataupun real estate awak tu. Okay, awak akan dapat capital gain dia. Alright, kita tengok pula benefits of saving. Apa kelebihan kalau kita buat simpanan? Ini like I said earlier, ini kalau dalam bank lah. Okay, dalam chapter ni memang kita akan cerita kalau dalam bank saja. Okay, kita tak akan cerita saving dalam money box or drawer or something else. Okay, kita tengok pasal dalam bank saja. Okay, benefit of saving. Okay, return yang awak akan dapat bila awak save dalam bank. Okay, we have two types of interest. Okay, interest ni adalah faedah awak. Okay, first of all we have simple interest, and then the second one we have compound interest. Okay, simple interest ni ini basic, compound interest ni dia menarik sikit. Right, so we look at simple interest first. Right, simple interest is calculated based on the given certain rate of the deposit amount, your principal, okay, for a certain period of time. Maksudnya simple interest ni dia kira dari segi berapa banyak duit yang awak simpan, berapa rate yang bank tu bagi dekat awak, and then berapa lama awak simpan. Okay, so dalam simple interest we have a simple formula which is
I equals to PRT. Okay, ini memang awak kena hafal banyak benda yang awak kena guna this one. Okay, I equals to PRT, which is I is your interest. Maksudnya kalau kita nak kira simple interest, inilah yang kita nak cari, dia punya interest, simple interest. Okay, P is your principal, ataupun ini adalah sebenarnya duit awak, duit asal awak. Okay, berapa banyak yang awak simpan, itu adalah principal. Rate ini kadar yang bank tu bagi berapa dekat awak. Ini totally based on the bank. Okay, lain bank, lain dia punya rate. And then time, itu berapa lama awak simpan duit awak tu dalam bank tu. Okay, alright. Dalam formula ni, T2 mesti buat dalam bentuk tahun. Okay, dia tak boleh dalam bulan, tak boleh dalam minggu, tak boleh dalam hari, mesti dalam bentuk bulan. Ini kalau dalam I equals to PRT. Okay, so we look at one example on your textbook. Alright, we look at three examples over here. Okay, this example I take from your textbook on page 55. Okay, so let's take a look at example 1 first. Alright, so example 1, Encik Zainal deposited RM4,000 at Bank Bunga Raya. What kind of bank is this? With an interest rate of 2% per annum. Okay, how much is the interest earned? Sorry, this one is earned. Okay, saya misspelled this one. Earned by Encik Zainal after 1 year. Okay, dia deposit 4,000, interest rate of 2%, and the time is 1 year. So we know that in simple interest we have I equals to PRT. So your P is how much money that you save, which is 4,000. Okay, and your I is 2%. Okay, sorry, this not. Okay, rate is 2%. Okay, for rate, this one you have to change it first into percentage. Okay, so 2% is 2 over 100, which is 0.02. Alright, and the time is 1 year. Okay, like I said, time must be written in term of year. Okay, mesti tulis dalam bentuk tahun. Okay, so masukkan saja. Alright, so I equals to PRT. Your P is now 4,000 and your rate is 0.02 and your time, and the time is 1. Okay, so darab saja, and then this one you will get RM 80 ringgit. So ini interest dia akan dapat. Maksudnya dekat sini, okay, Encik Zainal tu dia simpan sebanyak 4,000 dekat Bank Bunga Raya. Okay, Bank Bunga Raya bagi interest rate 2% setahun. Okay, per annum ni adalah setahun. Okay, Bank Bunga Raya bagi interest rate 2% setahun, and then dia simpan dalam masa setahun. Okay, so maksudnya dia simpan 4,000, cukup setahun, duit dia akan dapat RM4,080. Okay, dia bertambah sebanyak RM80 selepas setahun. Okay, ini maksudnya Encik Zainal tak keluarkanlah 4,000 tu dari dia punya account. Okay, tak usik. Alright, so setahun dia akan dapat RM80 lebih. Alright, tengok pula second example. Right, second example, Encik Badrul deposits RM5,000 in a bank with an interest rate of 3% per annum for a period of 2 years. Calculate the total interest that Encik Badrul will receive for the 2 years period. Okay, now Encik Badrul have RM5,000. Okay, we know that our P is berapa duit yang disimpan, which is 5,000. Okay, rate 3%. Okay, convert it into percentage. So 3 over 100, which is 0.03, and the time is 2 years. Okay, for simple interest we know that our formula is equals to I equals to PRT. Right, just masukkan nilai ke dalam formula. P is 5,000, rate is 0.03, and then the year is 2 years. Okay,
So ini boleh kira saja, and then you will get 300 ringgit. Okay. Itu saja, simple saja, nama lagi simple interest. Okay. So maksudnya Encik Badrul selepas 2 tahun asal-asal duit dia 5,000 akan bertambah sebanyak 300. So akan jadi 5,300 at the end of the 2 years. Okay, and then tengok untuk last example for simple interest. Okay, Miss Wong deposits RM10,000 ringgit, okay, in Bank Murni with an interest rate of 4% per annum. Okay, calculate the amount of interest Miss Wong will receive after 6 months. Okay, this one we have to be careful. Okay, so our P is 10,000 and the rate is 4%, which is 0.04, and time is 6 months. Okay, 6 months. Okay, I told you in the simple interest formula we need to put the time in the term of year. Okay, right, tapi dalam soalan dah bagi dalam bentuk bulan, so awak kena tukar. Macam nak tukar? 6 ni kalau dah bagi dalam bentuk month, just divided as how many months in 1 year. So 6 month bahagi dengan 12 bulan dalam masa setahun, so you will get 1/2, ataupun awak boleh tulis 0.5. Okay, so masukkan sahaja dalam formula I equals to PRT, which is P is 10,000 ringgit, the rate is 0.04, and the time is 1/2 or 0.5. Okay, so just calculate this one and then you will get 200 ringgit. Okay, that's it for simple interest. Alright, we move on to the next type of benefit of saving, which is compound interest. Okay, compound interest ni dia menarik sikit cara pengiraan dia. Okay, compound interest is calculated based on the original principal and accumulated interest from the previous period of saving. Okay, compounding period can be different. Okay, for example once a year or twice a year. Okay, depends. Alright, macam ni compound interest, apa beza dia dengan simple interest? Dia cara pengiraan dia memang berbeza. Okay, contoh macam ni. Kalau simple interest simple interest, let's say kalau awak simpan dalam masa 2 tahun. Okay, ini timeline 2 tahun. Alright, kalau simple interest dia terus kira lump sum. 2 tahun ni awak akan dapat berapa. Okay, dia terus kira berapa banyak dalam masa 2 tahun. Okay, itu kalau simple interest. Konsep untuk compound interest, okay, dalam masa 2 tahun ni, okay, ini permulaan, ini tahun pertama, ini tahun kedua. Okay, sama juga ini tahun pertama, ini tahun kedua. Alright, kalau simple interest tadi dia kira lump sum, terus dalam masa 2 tahun tu berapa awak akan dapat. Okay, kalau compound interest dia sebenarnya, let's say dekat sini awak simpan RM100. Alright, dalam masa setahun, okay, ada interest awak akan dapat dalam setahun. So setahun awak akan dapat, contoh interest awak akan dapat RM10. Contoh contoh RM10 awak akan dapat. So total duit yang awak ada tambah dengan 100 tambah dengan interest, awak akan dapat 110. Okay, untuk tahun kedua dia kira interest yang lain pula. Dia tak pakai yang 100, dia pakai yang 110 pula. Okay, so berapa yang akan jadi kat sini nanti? Alright, kalau simple interest 2 tahun ni dia tengok berapa awak dapat kat sini. Kalau awak simpan 100, so dia kira lump sum dalam masa 2 tahun tu berapa yang awak akan dapat. Kalau compound interest dia kira satu-satu. Okay, tahun pertama berapa yang awak akan dapat untuk awak punya interest tambah dengan prinsipal awak, and then untuk tahun kedua dia kira based on this one dah. Okay, dia tak ambil yang ni, dia ambil yang ni pula. Itu konsep compound interest. And then dalam formula compound interest, okay, ini matured value. Kalau simple interest tadi we have I equals to PRT. I ini adalah interest sahaja. Ini untuk simple interest
Ini I ni adalah simple interest. Alright. I ini adalah interest sahaja. Kalau dalam compound interest, we have MV. Ini adalah matured value. Matured value ni adalah awak punya P tambah I. Maksudnya matured value ini adalah berapa keseluruhan duit awak, termasuk dengan awak punya principal dengan interest. Kalau simple interest, ada dia punya interest sahaja. Okey, kalau nak tahu matured value dalam simple interest, awak kena tambah balik dengan principal awak. Okey, kalau dalam compound interest, dia dah kira siap-siap. Dalam MV ni ada P, ada I. So kalau dalam compound interest, awak nak tahu berapa dia punya interest sahaja, MV ni awak kena tolak balik dengan awak punya principal, so that awak akan dapat dia punya interest sahaja. Okay, itu konsep dia. Alright, dia punya formula MV is equals to P. P pun sama awak punya principal. Okay, 1 plus R over N. N ini adalah compounding period dalam masa setahun. Okay, berapa banyak dia compound. Nanti kita tengok contoh dia macam mana compound tu. Okay, and T pun sama dalam bentuk year. N ni pun compound juga. Alright, compounding period per year. Ini selalunya student akan buat silap. Compounding period. Okay, kita tengok contoh ya. Alright, we look at two examples for compound interest. Okay, example 6 is on your textbook page 58. Okay. Right, at the beginning of the year, Mrs. Liu Fong saved RM15,000 in her account with a rate of 4% per annum and compounded every 6 months. Okay, what is Mrs. Liu Fong's total savings at the end of the third year? Okay, right. Macam mana kita nak kenal whether the question is simple interest or compound interest? Okay, we look at into the question. Kalau awak nampak compounded ni, this is the keywords. Compounded. Okay, if you can see compounded in the sentence, so that means itu adalah soalan compound interest. Senang saja nak kenal dia. Okay, kalau nampak compounded, itu soalan compound interest. Okay, so tengok for compound interest, our formula is MV is equals to P 1 plus R over N, okay, to the power of NT. Alright, so list out the information. P is your principal, which is 15,000. Okay, R is 4%. Okay, convert it into 0.04 and N. Alright, ini yang selalu masalah sikit. Compound interest ini kita tengok berapa kali dia compound dalam masa setahun. Okay, I repeat, berapa kali dia compound dalam masa 1 tahun. Okay, look at the question. It says that it is compounded every 6 months. Setiap 6 bulan. Okay, setiap 6 bulan. Dalam masa setahun ada 12 bulan. So kalau setiap 6 bulan, maksudnya 2 kali setahun. So your N is equals to 2. Okay, ini depends kepada soalan. Kalau dia cakap once a year, maksudnya sekali sajalah setahun. Kalau dia cakap every month, maksudnya setiap bulan dalam masa setahun ada 12 bulan. So maksudnya N awak adalah 12. Okay, kalau dia cakap every 4 months, every 4 months ada berapa? Okay, 4, 8, 12. Okay, bulan 4, bulan 8, bulan 12. So maksudnya 3 kali setahun. Okay, kalau dia cakap twice a year, macam tu senang. Okay, 2 kali je setahun. Alright, so ingat kalau N ni dia tengok berapa kali dia compound dalam masa setahun. Okay, so awak kena hati-hatilah dekat situ. Alright, so N is, dia cakap total saving at the end of the third year, maksudnya dia simpan dalam masa 3 tahun. So T is 3. Okay, so masukkan dalam formula. P is, okay, MV is equals to P is 15,000. Okay, plus kurangan 1 plus
R is 0.04 over N is equals to 2, okay, to the power of 2 times 3. Okay, so kira satu-satu dulu. Okay, this one you will get 15,000. This one you will get 1.1262, and then the answer is 16,892 ringgit and 44 cents. Okay, so sorry, this one is MV. Okay, like I said before, MV is including your principal and your interest. Dalam ni ada awak punya principal, ada awak punya interest. Okay, kalau dalam soalan diminta interest saja, so awak kena tolak balik berapa yang awak dapat dekat MV ni, awak tolak balik dengan dia punya principal. Okay, so awak kena tahu berapa dia punya I. Alright, boleh faham ya? Dekat sini ada sekali, P dengan I ada sekali kat sini. Okay, kalau nak tahu interest, awak tolak dengan 15,000 ni, dia punya P 15,000. So awak akan dapat dia punya interest saja. Okay, look at the second question. Example 7. Okay, a bank offers a 5% of interest rate per annum for savings in a fixed deposit account. Okay, dah nampak ada satu information 5%. Alright, if Puan Wahidah save, this one is save, saya typo kat sini, saves RM10,000 at the beginning of the year, how much money is in her fixed deposit account at the end of the year if the interest is compounded? Okay, we have two questions. Okay, for A, once every 3 months. Okay, once every 3 months. Okay, tengok pula yang ni. Okay, number A, our P is 10,000 ringgit. Our R sama saja. Okay, sebab dia sama, saya boleh buat macam ni. Okay, P is 10,000 ringgit and R is 5%. Okay, convert it into 0.05 and then time is equals to 1. Okay, dia cakap macam ni. Okay, kenapa time jadi 1? Dia cakap macam ni. Okay, if Puan Wahidah saves 10,000 ringgit at the beginning of the year, okay, permulaan tahun. Lepas tu dia tanya how much money in her fixed deposit account at the end of the year. Maksudnya hujung tahun tersebut. Maksudnya setahun sajalah dia pakai. Okay, untuk number A, okay, and dia adalah, dia cakap 3 months, every 3 months. Maksudnya dia akan dapat bulan 3 sekali, bulan 6 sekali, bulan 9 sekali, bulan 12 sekali. So maksudnya dia ada 4 kali kat situ. Okay, so N is 4. So masukkan saja dalam formula, which is P 1 plus R over N to the power of NT. Okay, so P is 10,000 ringgit. 1 plus R is 0.05 over N is equals to 4 times 1. Okay, this one you will get RM 10,509 ringgit 45 sen. Okay, ini kalau dia cakap compounded every 3 months. Okay, tengok pula kalau dia cakap B once a month. Maksudnya setiap bulan. Setiap bulan maksudnya 12 kali setahun. So our N is 12. Right, so masukkan dalam formula MV is equals to P1 plus R over N to the power of NT. So P sama 10,000 ringgit, 1 plus R pun sama 0.05 over N is equals to 12. This one is 12 times 1.
Okay, tengok beza beza dia dekat N sahaja. This one is 4. Okay, and then this one is 12. So awak kira awak akan dapat RM 10,511 ringgit 62 cents. Okay, so this one is MB. Okay, MB, this one pun MB. Alright, so kita dapat tengok kat sini, maksudnya interest akan lagi lebih tinggi kalau dia compounded tu makin tinggi. Okay, kalau dia compound sebulan sekali, dia akan lagi tinggi kalau dia cakap compounded every 3 months. Alright, so that's the end of this part. Okay, we will continue in the next part. Alright, but before that, actually we have one small section before we enter a new part, okay, which is Islamic banking. Alright, for this one I need you to learn it by yourself. Okay, baca sendiri saja sebab ini pendek saja Islamic banking ni. Alright, on page 59 ni, sedikit saja. And then the next one we will continue with return of investment, ROI. Ini kita tengok untuk investment pula. Okay, we have done with saving. Alright, okay, thank you everyone. Alright, do whatever exercises given by your respective teacher. Okay.